Hai kawan-kawan. Definisi pencemaran alam sekitar. Antara contohnya ialah pencemaran air dan pencemaran udara. Hey Anis, kau okey tak ni? Sakit ke? Saya tak tahan dengan bau asap dekat sini. Lihatlah udara dekat bandar kita ni dah tercemar. Betul tu. Udara di sini tidak lagi segar dan penuh dengan asap yang berbahaya. Apa punca yang menyumbang kepada pencemaran udara pada alam sekitar kita ini ya? Tahukah anda bahawa pencemaran udara ini berpunca daripada pelbagai sumber? Asap kenderaan. Selain itu, pelepasan asap dari kilang industri. Saya setuju. Pencemaran udara memberi kesan negatif kepada hidupan dan alam sekitar. Pertama, pencemaran udara menjejaskan kesihatan manusia. Selain itu, tumbuhan juga turut terjejas. Pencemaran udara juga menyebabkan hujan asid. Wah, banyak sungguh kesan buruk daripada pencemaran udara ni kan? Tengok apa yang terjadi pada sungai kita. Hei, sungai kita ni dah dicemari dengan sampah sarap dan bahan-bahan kimia yang tak sepatutnya pun buang kat sini. Pencemaran air boleh dibahagikan kepada punca titik dan punca bukan titik. Tengoklah, pencemaran air ini mampu mengganggu habitat asas hidupan akuatik. Ekonomi negara dari aspek pelancongan juga terjejas. Oleh itu, apa langkah-langkah kita boleh ambil untuk tangani masalah ini? Saya tahu. Wah, macam mana tu Fatin?